Okay guys, tamat sesi untuk hari ni. So kita main tadi daripada pukul 3, masuk rehat. Kita berhenti solat sekejap, and then kita sambung balik sampai sekarang pukul 6. Angin tak ada lah guys, penat sangat nak bercakap. So memang best sangat, experience yang luar biasa. Memang saya rasa Lintas Sepang is the best circuit, bukan cakap di Malaysia but in the world. And then saya juga nak terima kasih kepada KB Sun Huat Motor Sungai 2 Pulau Pinang yang telah menaja kami ke Litar Sepang. Juga tak lupa kepada BHR Motorsport yang telah menaja penginapan serta transportation kami ke sini. So guys, tayar super kosong, not bad, memang best, memang best. Dia punya grip. So mari kita nak tengok kejap. Okay, alright, boleh nampak tak? Okay guys, sekejap. Alright, so inilah hasil daripada pukulan super kursa. Memang actually bergetah tayar ni. Memang best, memang terbaik, terbaik. So guys, banyak lagi aktiviti kat sini. So bergambar, so saudara Naim, seorang lagi, hai, baru masuk pit, tak puas tu. So memang terbaik guys. So thank you for watching. Jangan lupa like, subscribe dan juga share kita punya video di YouTube. So guys, inilah untuk hari ni. Jangan lupa like button Lintas channel. Okay, mempaparkan Jentera 250. So macam mana you guys? Okay, terbaik.